Hello! Cuba teka siapa dengar eh. Korang mesti suka dia. Siapa tu? Diam pula. Dia masih suka macam ni. Patung. Dia macam ni. Patung. Yeay, masih lagi kat set. Just waiting. Mama Sherry pun waiting. Sakit ni nampak ni. Kata keluar macam ni. Macam mana? Aku tak payah nak berlopar sangat lah. Tak sakit pun. Berlakon je. Sakit lah Sherry. Sherry sakit lah. Dengan tajuk kaki. Oh, ni sambil buat make up muka sambil make up kaki. Sebelah je tangan sini nak dial nanti aku nak kunci dia lepas tu kau nak okey dah jom tika ha lembu hilang ke hilang ke sebelah tu benda kecil ke kena benda tu lah okey faham keluar sini. No. Baby, fabulous baby. Semira pun dah lama dah. Yeay! Jana ni on set. Siapa ni nama dia? Nama dia siapa? Junior. Jana Junior. Ni macam Jana Junior je. Hari ni, Dan Trisha buat apa? Hari ni I Ira lah. Oh yeah, okay. Jangan banyak takut. Eh, Bobby. Okay, jom. Nak sebab untuk keberuk tu? Tak. Aku main je. Sekejap makan durian ni. Sorry, kita makan dulu. Sekejap.